엄청 쓰다 약간 이건 아니겠다. 밥이잖아. 자, 네. 티포코 로스카네 맞습니다. 이야 이거 무슨 미디고 보니 이야 이거 이거 마이메로 마이메라케 로스카. 아, 이거 그냥 그 로스카. 이거 뭐 나체 받아. 이거 로스카네 맞습니다. 야, 소카스나 비아파. 저거 저는 다다 다다 먹는다. 근데 그래 로스카 스카노. 아, 마이크 라바는 거 하나 달래.
对了，不然他们请你米茶和你啊，你说不来，拜拜。拜拜。大美哈，米茶呢？嗯，你是查根吗？查查。你哪里啊？哪里来的？啊，哪里来的？干洗车吧，你不在。Nen spek kan ni lah shot nang gen mah video nara. Ya. Kray mah? Am kray ba ya mai ba kai jok robot film ta kai jok. Terminator ni spek ba. Dari cede mi chan ta me mono na. Ni mano gis kisa san china be no barang se ang de. Che mrong rasa. Mrong rasa. Mrong family. Mrong family ro mukhang chi barang ba yang kom shot po. Mukhang chi barang ba yang mrong family ro da an. Chi ba sak ken yan tang ya. Na sak bri de mrong mo. Jadi sok beri dia melong doa. Ni mana bisong awak mici cakin, song yonat nara manja cok. Misong yonat nang jadi mana dok kanu cak dilat nama ya. Ni mana song ba subscribe kak boc ni channel ko. Angku grong ni barang, bahasa ko barang grong ni barang mirang cak mana leta mu. Ada beri kit, maba misong ke bahasa. Nara mukbang rasa taring apa bang bataan. Ni mana mukbang tari batinga video ni mana bini cak aku deh bini song aku cak mana gen subscribe kak bo grong ni bahasa kunda. Bata subscribe orang nara. Ha 10,000 rong jok ni dah hita biba give away rong nabu dong mo mirang sungi nabu dong invite. Untuk yang ini ada tangga baka ode. Special invite kan nabu dong ni men ka di don bo subscribe ko de jajing nabe. Los tong ja chingo subscribe kan ni de anga bas kamu give away rong na na ni dabu gen dabu 200k ba chok no gen mo ching de. Dao mai bang ni ya blog channel de anga ba tong ku ja ni men hazal sidok san ok ya hazal sok pong arang ong jok no gen subscribe arang ba. Anga de Hajar sahaja cakap orang hanya pengang aku subscribe kat nak guna. Biar orang ni Facebook page tu dia yang aje kami merong MK rakil na. Ubah apa follow kat nak guna biro. Ni mana subscribe kat nak bitek tika tu tak kaya jauh. Dah banyak kenyang kabin. Nana ngaya cing demo. Jadi subscribe kat nak cangjar ujung. Ni mana subscribe kat ini tu nana ngaya. Ni mana dari kau nyusai kat mana cing demi cerita ini ada ini sedikit cina. Sopat. Hai tu deh ini sedikit cina ni yang saya mau. Ya. Ya, ni sok maju. Ini deh lokal Chinese orang mana? Ada tak usah cai ni cing nak main ni deh. Cai bu, cai bu. Ada ni dia rongkon ni dia deh. Rongkon ya. Langsung sah barang nak kuki jak barang on deh. Hai, macam tu aja kitchen ni nak cing nak macam nak temui mai bijak orang mana ni deh. Napa ni jauh kasar macam ni nak? Mai bijak tu awak pasang pura gomenda macu awak mac ayuh gomenda handi. Macam ni cakap ni gomenda. Awak pasang gomenda macu awak. Adi gomenda baca cak. Tapi awak kau subscribe tu. Awak tu. Adi cai ni ber? Mana cak jual? Awak ko brenga. Awak care brenga. Gomenda macu. Awak pasang pura. Aku gomenda cak jual. Gomenda cak jual. Gomenda cak jual. Kau tahu guess? Fanging jok nana aku baca okey mengna. Ini model ya. Ini ayo ngapok kok kenkor. Ini di bang ini cara mancar lo. Coba cakin. Bikin cakin. Kok kenkor tak lihat tuh kan deh. Cana sih tuh. Cara kalau udah kapan kira mau udah kapan dong ya. Yang. Hey, cara kalau udah kapan sorong. Ani bikin cara. Karena dari lo kapan mau bikin. Coba coba. Ya Jungkook lah. Jungkook. Ya Korea ni Jungkook. School bring up. Ni mental dia anggap iPhone tu nak pinjaknya. Kau ni weh, mamang subscriber tu dia, mamang tak cendak perangan. Mak ni cong abis tu dia antang-tang ni weh cingku dia. YouTuber orang mak ni cai ni yang phone kintak atau kalan ni weh cong. Ayah phone nam sang tu karu ang ni phone dia. Ang ni phone gesen nak ni karu gak pak jukti. Tunggu ayah berah. Ini nam sang tu karu tu dia video karena nam jojo makang siap menjadi display cincin. Alah ingat kan. Ayah bo. Rah, ni cak kau ni ayah jok. Nam di biaya yang dok dikim. Ya, ya, sok pasok. Kita mai bijak. Kim na. Ya, wak. Komenda wak. Isisa. Tapi isisa gambar. Ada wak. Mai bringa cum wak. Wak sko bringa. Wak sko bringa nak. Ia mai bijak kita. Wak kirang. Ya, wak kirang. Cik tu pengen nak kerja. Ia wak pasum. Wak pasum ni deh. Wak kirang ikut cai nak pasum. Antara cai ni ada ngok. Ni mencuci cahing juk, ya nanti sok tak kuzana mukbang malik nade. Ni mana tu ramai bijak aku cahingnya. Oi, sok pas juk, cahana menjuk waktu menda kau ya ni tu. Mai yakin kau emang iya selfie kat jay emang lagi cengja kamera mana tak iya. Nanti ramai bijak aku cahingnya. Wakilung. Aro. Nekai beri ya mukbang malik nade sok pas kerja cahingan. Tahun hari ya jungkuk tu masak saya. Jungkuk.
Spin fry nak boleh 130 English cide, baru cide rasa kelaci. No, ni ada yang normal bijak orang kau tu jika pun mana kata orang kau nak deh waktu bandal puran barang kau, waktu pasin puran barang kau deh rasa orang sangat kaya. Ni men makan bersih yang dah ada rasa kelaci orang apa tu ni men dah bersih cara kau. Nah, udah bodoh nahan ibu. Tak tuh saruk lelang cahani ibu. Teman yang ni kalpong tu ada. Kalau nak minjok ibu yang nak flip flip ni bebang kita kau nanti ya. Kalau bangun video itu orang dari Mali kong ya. 650 mah? Itu mana ya? 650 mana? Tapi ya nama tak flip betul sih sak pungah cah 650. Tisan orang yang ni mana ibu tamrang pun nama rara. Sumber cahbo ya. Jumin kamu. Ang ni Jakma kita nak kaya. Nanti Jakma dia bosan. An Jakma kita nak kaya lo. Sangat. Jadi mana? Jadi saya kena buci ya kena. Ang ni video aku buat ni kan ni buat lo. Like kat nego nabe, share kat nego nabe, subscribe kat nego nabe. Facebook ni yang cuma le follow kat nego nabe. Aro YouTube ni yang cuma le subscribe kat nego nabe. Tak ada ya blog video tu untuk orang ini semua yang sepeng zok, caman zok, perman zok, pusing zok, angkut tangga pun nacok ya orang. Nya mamun cah, ni man. Ya video kan ni aibu, hari dia video orang pusing ni cah, kebarang ke makeup tu berdua mu. Ni man iPhone sih kaya mana tapi clear orang dapur orang ni brother ni video bah, aru bini video pas akan ini Malik ni bian, nogo ban, ni man Mike kan. Mike akan boleh like, subscribe, share, akan ini channel kun kau.
leman tontongan yang orang jok video de dah edit kat imam nak so nak dalam taman upload kat tani chance tunggu mo kenalo kenalo nak de nak ada dalam upload kat gen dalam kat gen wifi mana ci mengar pace kat siang ya wifi ci cia dah de wah ada tani nuk ci mo yo orang nak so macam gen dah ada grewit ni nuk ci my team moments of remember ba dong mukhang moments of remember ni owner ba dong mukhang on photo video kanak sko de wedding photo shoot video shoot kan asko de chungga tamat na igen main ja dream mo kan de kai bo jadi chungga direct number na ta igen ni man mrong bima mrong bipa ong gi ja chan chi che chang na be jing go na sus ka ta ska dang comment kan ang wa we video ko na main ni mena comment ka bo comment ka de mo comment kan askang video ko ni na askang comment kan ade ni ko ni sa gemuk kata ko ma si ting esa weh, tunggu apa? Bukan tuh nanti nuk mah? Nih man ya sandal nih video deh. Anjing next video gue kurang nuskan deh. Mai taklah nengah like, share, subscribe beri gue dan nang sangat jadi dumsing style kan cuma nak positif aja. Bye bye. Bye bye.